Tak akan kerana seekor ayam tidak berkokok. Hari tak siang. Tugasan kali ini ialah kita bertiga sebagai satu kumpulan. Jadi, masing-masing hendaklah mencari maklumat. Letihnya, saya tak mahu teruskan lagi. Jangan begitu. Awak harus bertanggungjawab. Tak apa. Kita berdua pun boleh menyiapkan kerja ini. Betul-betul. Kita boleh menyiapkan kerja ini dengan sempurna, walaupun tanpa dia. Tak akan kerana seekor ayam tidak berkokok. Hari tak siang. Bukan seseorang sahaja yang handal di sesuatu tempat kerana walaupun ketiadaannya, kerja itu tidak akan terkendala.